Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wak wow. Pak Pau. Pak Pau. Masa gini Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, bosen atuh, Pak. Yang nonton bosen atuh, Pak. Pak Pau. Bapaknya mana, Pak? Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Terus, terus, terus. Gak mau diganggu dia, guys. Lagi berjemur kan. Pak Pau. Assalamualaikum. Tuh kan, gak mau diganggu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wak wow. Gak mau diganggu dia. Susah. Ya cuman gini-gini aja. Redat-redat gitu. Assalamualaikum. Pak. Susah ini mah dia mah itu lagi berjemur. Emang dasarnya juga kurang pinter, guys. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Terus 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 terus. Terus terus terus. Tuh, guys. Terus terus. Terus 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 terus. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia enggak mau dia. Susah. Assalamualaikum. Pak Pau. Tuhan, tetetetetetetetnya itu loh, guys. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Susah, guys. Ajarin siapa, mah. Wak wow. Wak wow. Pak? Eh, Pak. Eh, Pak. Susah guys. Hei Pak. Assalamualaikum. Pak, ada tamu Pak. Terus terus terus. Pak, ada tamu Pak. Assalamualaikum. Yo kan susah ya. Udah dulu guys.